Berhimpun baca yasin nampak macam agama ia bukan agama Berhimpun buat tahlil meratib nampak macam ada agama itu bukan agama Berhimpun dengan kematian buat kenuri jamu orang makan nampak macam ada pada jasilatul rahim dan sebagainya itu juga bukan daripada jalan agama yang dibawa oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam berhimpun untuk buat berarakkan nak berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sebagainya nampak mata agama tapi ia bukan dari perjalanan agama baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sebab itu kita mengatakan bahawa ketika mana selepas salam Nabi sallallahu alaihi wasallam menuturkan didengar oleh para sahabat bahawa Nabi menuturkan Astaghfirullah, Astaghfirullah, Astaghfirullah Kita mengajarkan kepada umat kita dan jamaah kita Jangan tambah Jangan duk galak tambah Astaghfirullahalazim Alladhi la ilaha illa Huwal hayyul qayyum Wa atubu ilaih bahasa sedap Aku punya Aku punya cara istighfar Hak yang pendek tu tak apa, apa nak sedap Nabi bolehlah kita tak apa, -apa nak sedap Pendek-pendek macam tu Jangan Ini yang dikatakan oleh Imam Ibn Hajar Jaga setiap kalimah Tutur kata lafaz zikir yang diajarkan oleh Nabi Wajib ke atas kalian Untuk menjaganya dengan sebaik mungkin sebab itu kita juga mengisyaratkan dan mengatakan bagi ayah-ayah, ibu-ibu, abang-abang, kakak-kakak yang Duk, mungkin dok terpenuh buat lepas bagi salam tiba-tiba terkeluar alhamdulillah bahasa nak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dah pun dapat menunaikan solat maka kita pun nak bersyukur kepada Allah dengan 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 apa dengan kesempurnaan kita dapat menunaikan solat maka terkeluar dulu kalimah Alhamdulillah Itu pun kita akan nasihatkan Jangan kerana pada ketika kalian telah pun mengatakan alhamdulillah selepas bagi salam kemudian baru mengikutinya dengan astagfirullah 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 bahawa sesungguhnya kalian telah mengubah zikir yang diajarkan oleh baginda nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam jika kalimah alhamdulillah Rabbil Alamin Ataupun Alhamdulillah Selepas daripada salat Merupakan satu zikir yang terbaik Maka sudah tentu akan diajarkan kepada kita oleh baginda Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Jika zikir yang terbaik Lafaz Astaghfirullah yang terbaik Ialah Astaghfirullah Al-Azim Alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum Wa atubu ilaih itu baik Untuk dilaksanakan selepas salat Nestaya akan diajarkan oleh baginda nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam jika lafaz-lafaz selawat yang dikarang oleh para ulama dengan panjang lebar dan sebagainya itu baik maka sesungguhnya kita telah pun mencemarkan sesuatu yang dah diputuskan dalam bentuk pengajaran selawat nabi sallallahu alaihi wasallam yang ditanyakan oleh para sahabat yang mungkin pernah kita syarahkan sebelum ini kaifa nusalli alaika, ya rasulullah bagaimana cara kami nak berselawat kepadamu ya rasulullah Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menantikan wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala dalam tempoh yang agak lama dan tidak menjawab secara terus apa yang nak dilakukan apa yang nak dibacakan oleh para sahabat untuk berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah tiba wahyu daripada Jibril alaihi salam baru Nabi menuturkan berselawatlah kalian dengan lafaz Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama salli ta'ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barak ta'ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidun majid seperti yang dirakamkan dalam sahih Muslim maka itulah selawat yang terbaik yang lain kita tak berani nak kata ianya baik kita kalau kita mencemarkan kita bawa bentuk lafaz-lafaz yang merepek dalam bentuk hawa nafsu kita yang kita rasa itulah penulisan selawat yang terbaik sesungguhnya kita telah pun mencemarkan apa yang telah pun ditauqifiyahkan oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini dua dalil yang saya nak bawakan kepada kalian dalam tajuk yang sedang kita bahaskan untuk kita senantiasa perlu berkata benar dan menjauhi perkataan yang batil jangan sewenang-wenangnya mengambil bentuk kefahaman dalil berasaskan hawa nafsu tanpa merujuk kepada ulama-ulama yang muktabar yang kononnya mereka mengatakan bahawa ustaz-ustaz boleh -Ustaz ataupun ustaz-ustaz wahabi tidak merujuk kepada kitab-kitab yang telah pun dikarang oleh para ulama malam ini kita telah membuktikan minggu lepas pun kita membuktikan bahawa kita telah merujuk pendapat-pendapat ulama-ulama yang muktabar dan mereka semuanya sependapat dengan apa yang kita pegang iaitu bid'ah tidak boleh diadakan di dalam urusan agama. Kerana setiap perkara bid'ah yang dimasukkan dalam agama, dia merupakan sebahagian daripada penjelmaan agama. Tariqatul Fiddin. Kata Al-Imam Al-Shatibi dalam kitabnya Al-I'atisam, ia merupakan satu jalan nampak macam agama tetapi ia bukan daripada jalan agama Allah. Berimpun baca Yasin, nampak macam agama, ia bukan agama. Berimpun buat tahlil, meratib, nampak macam ada agama, itu bukan agama. Berimpun dengan kematian buat kenuri, jamu orang makan, nampak macam ada padanya silaturahim dan sebagainya, itu juga bukan daripada jalan agama yang dibawa oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam berhimpun untuk buat berarakan nak berselawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dan sebagainya nampak macam agama tapi ia bukan dari perjalanan agama baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita perlu untuk senantiasa berkata benar dan perlu menjauhi perkataan yang batil jika kita benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan takutlah kalian kepada apa yang dirakamkan oleh Allah Azza wa Jal dalam al-hujurat pada ayat yang pertama yang sering kita sebutkan ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu baina yadillahi wa rasulih wahai orang-orang yang beriman janganlah kalian mendahului Allah dan rasulnya di atas sesuatu perkara di dalam bentuk urusan agama Allah azza wajalla. Ini agama milik Allah yang disempurnakan yang dicontohkan yang ditunjukkan oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam selesai